melepaskan aja. Yes, kong. Laju ni kau. Okay, bang, kita nak main game eh? Main game? Ah. Oh, hari tu tak jadi ya game tu? Oh, no. Aku tanya main ke mana gamenya, macam mana? Kalau superhero nak jadi apa? Superman. Lajunya kan? Macam Superman lah, Bobos. Nak, Bobos. Angle buat hub sore sikit, kena ni kecil. Spiderman ke? Oh. Kalau boleh diundur masa, abang nak pergi zaman bila? Haa, zaman berapa? Yes, bro! Zaman... Antuah. Antuah. Boleh berlawan? Saya nak pergi zaman Spain. Kereta dah terbang. Oh, nak ikut ke depan? Oh, kereta ke belakang ke? Haa. Oh, ya ke? Silap. Kalau abang semua bukan penyanyi, abang jadi apa? Penyangap. Saya suka bisnes. Alamak, jadi apa? Entah, tak pernah terfikir pula. Tapi jadi penyangak, itu dia yang senang. Penyangak? Saya penyambung lagi tu. Dalam Malaysia ni, negeri mana yang abang tak pernah jejak lagi? Negeri apa? Sempadan Thailand. Malaysia tu? Dalam Malaysia. Sempadan Thailand. Sabah, Sarawak. Tak ada cek lagi, dua cerita. Semua dah lagi. Bangun pagi, apa benda pertama abang buat? Makan breakfast. Gemuk-gemuk kan? Bangun. Pergi toilet tu. Boleh lah. Melepaskan. Kalau orang nak buat satu movie, apa tajuk dia? Aku adalah hero. Okey, jap. Dia yang jahat. Dia. Okey. Tajuk dia MOY. Ha. Moy. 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 Jadi dia Moy. Most One Yan Z. Ya. Okey. Ada kena mengenai bulan ni.